Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Kita keluar petang hari ni. Cuaca haraplah baik-baik sahaja, sebab sekarang dah nak masuk Disember. Boleh dikatakan hampir setiap petang hujan. Nampak macam ada cuaca ada cantik sikit, gelap-gelap manja, harap tak hujan lah. Beberapa hari petang je hujan, hujan je petang, petang je hujan, hujan je petang. Jadi hari ni ada kesempatan, kita nak ride dekat-dekat, ride kawasan Ledatuk je, tak keluar daerah. Tak boleh keluar daerah. Kalau boleh keluar daerah memang keluar lah, tahu aku sandakan KK kita keluar. Oleh kerana tak boleh keluar daerah, kita ride dekat-dekat sajalah. Kita nak ride ke kawasan Ledatuk je lah, tak ke mana pun. Nak pergi beli roti. Ada kawan saya di Ledatuk ni, dia ada jual roti. Dia bisnes roti, kawan pomen dia juga. Tempat yang saya selalu hantar repair motor, ada nak buat apa-apa, tempat dia, BJ nama dia. So, nanti kita tengok apa yang ada di sana. Kita melalui jalan Asam, jalan Taman CL. Kereta petang-petang memang banyak. Sekarang tak macam sebelum seminggu dua lepas, kenderaan kurang. Sekarang lambat kereta. Dengan ceritanya PKPB ni tak lama lagi akan berakhir. Mudah-mudahan kita nak masuk bulan Disember dah. Dengan ceritanya 6 bulan nanti, 6 Disember akan ada keputusan. Mudah-mudahanlah berakhir PKPB ni. Dapatlah kita menjalankan kerja macam biasa, dapat bergerak macam biasa. Sebab nak kata penyakit virus ni nampak gayanya lama lagi lah kekal dalam masyarakat kita. Nak tak nak kita terpaksa hidup dengan dia. Cumanya tu lah, kesedaran masing-masing lah. Sebab benda ni tak boleh hilang, jadi masing-masing kena jaga. Kalau jaga, insyaAllah minimiskan risiko untuk terkena penyakit. Traffic light Jalan Asam ke Batu 1. Cuaca pun gelap-gelap manja. Bolehlah nak ride pandai-pandaikan enjin sambil beli roti. Green, green, high ride. Thank you.
That's it. Minyak kereta. Wow. Wow. Mana nak pergi? Lari saja. Ada. Tak ada chance lah. Berapa harga pandan? RM4. RM4. Dia jual berapa? Hah? Dia jual berapa? RM4. Oh. Oh, baby ban. Okey, ini dia toke dia. BJ. Ha, ni toke dia. Dia roti tiap-tiap petang boleh lepak sini ramai-ramai. Semua roti harga RM1. Jom kita tengok roti apa ada je. Ni apa? Coklat rice, ada coklat rice. Ni? Gula butter. Gula butter. Tu chicken floss. Chicken floss pedas. Ya. Ni? Ini. Krim. Vanilla cream. Vanilla cream. Itu pandan. Kacang hitam. Kacang hitam. Sausage. Sausage. Biban. Biban ni agak RM5. Ya. Lain semua RM1. Yang tu? Ini coklat. Coklat dengan mentega. Tu je kan? Habis. Ah, yang lain habis. Oh, 14 perisa dah. Mencari biban RM5. Boleh datang ke kawasan IPIC ni, ramai-ramai sini. Ni kawasan IPIC, hari-hari tiap-tiap petang dia berniaga di sini. Cantik lah. Sana aku je. Okay, nunggu dah dong. Ya. Oi, okey. Okay je, thank you. Ya, assalamualaikum. Rabbina lamunqalibun.